結構大きい鏡。ああ、それありがとう。She dah pandai pakai skincare now. Kulit saya dah kering sekarang. Pesanan daripada kawan saya, Izzat Ibrahim. Ya, kau kena pakai sunscreen ya. Kita kena protect our skin. Not sure what's this. Dia kasi air. Pakai je lah. Tak tahulah step ni betul ke tak. She lupa terima mak bos. I made it. Hey. Ah, fuck. Haa, jadi. Mesi-mesi sikit tak apalah eh. Itu bukannya professional buat rambut. Okeylah, pada tak ada. Kan? Mana dapat? Aku boleh buat rambut sendiri. Mana dapat kat Malaysia ni? One and only. Alamak. Apa dah busy? Kak Tim, kenapa sekali salah? Telefon ni lagi sengit-dengit. Aku tak faham pula. Kan aku yang gemuk? Para penonton, bapak-bapak, ibu-ibu, semuanya. Jangan heran kalau Abil sedang goyang. Rada panas. Agak seksi. Singit dah pelik. Kalau apa eh? Red ke? Over sangat ke kalau red? Nola, nola, nola. Kalau niat dah eh?